Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ini merupakan hari keempat. Tarikh hari ini 2 hari bulan 9 untuk khusus kahitan. Diharapkan semua peserta masih terus bersemangat dan teruskan menimba ilmu. Okay. Terima kasih. Okay. Assalamualaikum. Okay, ni diorang tengah nak buat ni. Nak daftar. Kedatangan diorang. Tak apa, masuk je lah. Yalah, dia daftar. Tak hari kena daftar. Okay. Terima kasih ya. Dah makan ke? Ya? Yeah. Okay. Oh, keropok ya ni. Oh, ini baby dia. Ini ada baby. Okay. Okay. Ini kita hari keempat ya. Besok lah. Okay. Jaya apa dah? Dah menjaya apa dah tu? Mesti sembat. Okay, sembat ya. Ada, dah makan. Oh, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Hi, morning. Okay. Kan kita tangkap amal, ya? Nanti kita buat tangkap amal, amal. Hari ni, cikgu besok dah tak ada. Cikgu tak ada besok? Ha, besok tak ada, cikgu. Tak ada. So sad. Cikgu sedih rasanya tau. Cikgu sedih rasanya cikgu tak ada. Alah, boleh jumpa kat tu. Okay. Assalamualaikum. Adik, tengah makan ke? Makan, sarapan dah. Okay. Kat Deli ke? Kat Deli lah. Okay. Siapa nama adik ni? Adik nama apa? Ayu. Okay. Yang kita WhatsApp tu. Okay, WhatsApp Ayu kan? Okay. Adik. Ni Oji punya anak ni. Cakap ni nama mandu, dik. Ni masuk YouTube pun. Okey, belajar menjahit kan. Mula-mula lagi dah belajar menjahit. Bagus. Nak tangkap gambar. Sekejap lepas tu baru nak. Sorry. Tak hantar gambar kat Facebook. Nak makan? Tak apa, makan lah. Tak lagi. Wow, hebatlah adik-adik ni. Tengok tu. Okey. Kita menjahit kan hari ni. Okey, adik. Okay. Assalamualaikum. Wah, ini mama handal ni. Buruk-buruk ni handal ni. Assalamualaikum, cikgu. Assalamualaikum. Okay, cikgu nak cakap sesuatu cakap lah. Apa-apa nak cakap apa? Bagi semua kita orang. Okey, jangan putus asa. Okay. Teruskan menjahit. Jangan bad mood. Kalau rasa stres, kita makan dulu. Okay. Lepas tu sama menjahit. Kalau stres jahit, nak jadi apa? Okey, cikgu nama apa? Nama saya Aida. Okey, Aida. Cikgu Aida. Okey. Terima kasih, cikgu. Sama. Okey. Cikgu, selamat pagi. Hi, morning. Cikgu Indah. Cikgu Indah, cikgu cakap sesuatu lah. Semangat kita orang. Okey. Kita cakap satu lah. Datanglah tempah kat saya. Bagi nombor tu. Boleh. Cikgu bagi nombor telefon. Kampung baru. Kampung baru ada satu Medan Marah. Okey, cikgu bagi nombor telefon. InsyaAllah ada dalam grup. Okey. Boleh? Tayuk, hari ni kita buat sesuatu yang baru. So, saya harap semua orang kena... Kena grab. Sebab benda ni mungkin bagi orang lain mungkin senang, tapi kita dengan rela hati berharap semua student-student semua boleh kita. Okay. Cikgu bagi nombor telefon kat kedai tu, nanti cikgu viral. Boleh. Okey, sekarang 17 450 4050. Okey, siapa nak tempahan pergi kat cikgu. Ya, cikgu okay. Indah. Cikgu Indah. Okey, terima kasih cikgu ya. Ajar kami ni. Yeah. Okey. Tengok tu dia kan. Wow, ni. Orang ni hebat betul dia orang ni. Hebat. Ni kawan saya ni. Okey. Cakap satu. Wah, hebat dah. Okey. Baju merah dia pakai ni eh. Okey. Merah. Okey. Kita tengok ya. Hi, good morning. Okey.
nama apa, Dik? Ha? Nama? Suhaira. Nama siapa? Suryani. Okey, thank you. Kita belajar menjahit, ya? Okey, ni. Yang hi, ini selalu happy ni, go lucky. Go lucky girl, go lucky woman. Okey. Kak, ini hidup aku ni cengit. Okey, adik. Nak bagi? Okay. Adik nak bagi? Oh, sorry. Hi. Nak bagi, ya? Hai. Baru sampai lah ni. Yung. Okey. Ni tengah makan. Ganggu, ya, makan? Sedap, ya? Okey. Ini. Ini kawan saya ni. Baik betul dia. Cakap lah satu, say hello. Tak nak bagi nombor telefon ke? Oh, okay. Siapa nak ni mengurut? Apa yang nak mengurut tu, sakit-sakit urat tu boleh lah. Nombor telefon saya lah. 212-214. Nama? Nama Zedi. Okay, Zedi. Kak Pomos. Okay. Ni? Adik? Ya, okay, dah ada. Okay. Alright, dah semua dah ada. Alright, thank you. Ni minum ke, Dek? Minum ke? Wah, wow, hebat lah. Dah, patut saya nak bau nak menjahit. Okay.